Yang baik dua je pergi pajung kuih je. Ya kan? Takkan lah. Rukuk ya Hana Haji pergi. Ha? Kau dập đá hô à? Ừ. Đi hô. Là hả có. Là hả có hẳn cái má gì? Hãy chào lê tư. Nhưng cái nào có cái chào lê tư. Nhưng cái? Đi. Bực lắm bao nhiêu đồ? Bởi mừng mà làm. Lúc. Hả? Ronda. Đi đâu Ronda? Ronda. Phát. Để làm đi. Titi ada orang dah? Tidak ada orang. Bagi yang pabit menjelakkan. Anjum kau buat ni? Apa yang ada jadi? Hah? Apa yang ada jadi? Oh. Di. Nyo tau? Hah? Bos. Sonan. Titi. Hah? Titi. Titi? Titi. Ketih lah. Titihnya. Bagaimana? Ke. Ngon. Ya. Tanya mana? Anjir panik dah sekarang kan? Mereka jai garis kan? Garis hijau je. Bangkanya panik tu. Mereka lagi apa panik? Garis hijau. Panik bah tu. Dik. Ilo kena arko apa? Kan tu undang tu minta. Jadi wadah. Ia kali ya. Ia ka kenang. Kenang saka fi power lam. Dah nak tepu tapi. Weh pergi mau. Tapa baru. Mak nak elok. Ha? Mak nak elok. Kira aju menunya. Menunya kira aju ah. Ha. Ini kan. Malam tu lu nak kai dah bukan dia di malam bukan dah tak bau lu kat mak kan. Ni kan. Pinjai paju. Bo. Tak guna yuk pi. Yo yo. Dia dia ni. Dah nak mau ah. Iya lu habe. Ha? Iya lu habe. Pang royo 2000 mentam. Lanjut lu. Ba? 2000 mentam. Nampak iya kali ah. Pak Mak main pegang nanti ini apa? Pak ni dia pegang. Pegang. Kau bayar. Dia pegang. Pak ni dia pegang le. Ni dua ribu eh mentok. Lanjut le, siapa kopi kali ke? Kalau dia kalau dia mandu, kau dah di kawarah oleh itu. Kabah oh ma bagai dah habis ke? Eh. Hey. Kadang punya puo perleh kadang ha kena jak aja berangkat aja. Apa? Ha. Ba. Yang gila kenyang ba.